sampai sudah sikat dok. Ada sudah sikat dok di sini. Hai. Hello, welcome back to Uncle Stan Channel. Hari ini Uncle sedang bukan sedang. Ada perkara yang Mr. Jamal ME dia cuba beli baju kadok. Baju kadok online daripada Shopee tapi tidak dapat. So, dia tanya Uncle Stan, kenapa dia punya masalah dia saja yang ada masalah untuk beli si kadok punya baju ataupun barang-barang lah di Shopee. Why? Kenapa dia? So, Uncle bilang, Uncle cakap sama dia, biar Uncle tolonglah. So, ini special untuk Jamal, ME, di mana Kadok sendiri akan hantar baju dia di sini, di area rumah Uncle. Dan sedikit ucapan lah untuk Jamal ME. Dia beritahu dalam 15 minit lagi, Kadok akan sampai sini. Tuna si Kadok. Ya. Hai. Hello, aku Stan. Masuk sini. Angin. Saya ambil sekejap belakang sini. Hai, apa khabar? Hai Jamal Eme, terima kasih kerana membeli t-shirt gaduk. So so kau akan post lah? Ah, saya akan post lah. Thank you. Okay. So thank you kepada Jamal Thank you Jamal Eme. Ada free gift size L. Size L. Dan lepas tu ini topi sebagai free gift. Okay, terima kasih. Alright. Thank you. Have fun. So Jamal, bukan main-main. Kadok sendiri hantar. Inilah free gift daripada Kadok Academy dan baju size L. Okay, baju size L Kadok hantar sendiri dengan wife dia. Kebetulan diorang mau pergi jalan-jalan di mall baru di Taman Melawati. So why not dia singgah sini lah sekejap, hantar baju. Thank you kepada Jamal sebab support Kadok Academy. Dan terima kasih juga kepada Kadok sebab hantar baju untuk supporter di Sabah. Alright, itu saya dah bagel. Stay safe. Boleh ba kalau kau. Okay, bye.